di sisi kanan, anda telah berdoa sesuai dengan doa dicontohkan oleh Nabi. Sekarang sudah berlalu ke 20 minit, kita khuatir terlambat tidak dapat bertakbiratul ihram bersama imam. Jadi dia kata bila kita dah buat semua benda tu, bersegeralah kita ke masjid supaya kita dapat takbiratul ihram bersama imam. Saya tanya tuan-tuan, setelah lama tuan-tuan semayang berjemaah, apa yang dimaksudkan dapat takbiratul ihram bersama imam? Cik tanya je pagi ni ustaz. Letih kami nak jawab. Apa maksud? Ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, umpamanya daripada Abi Hurairah. Nabi kata, hadis ni hadis hasan gharib. Boleh bacalah. Nabi kata, man salla fi jama'atin 40 yawman yudrik takbiratul ihram. yudrik at-takbiratul ula minal imam. Kutibalahu bara'atan, bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq. Siapa yang sembahyang 40 hari secara berjemaah, dia dapat takbiratul ihram imam. Maka ditulis baginya dua kelepasan. Kelepasan daripada api neraka dan kelepasan daripada nifaq. Nifaq ni munafiklah. Dan itu yang diutamakan dalam mana-mana buku fiqh, bila sebaik bersabit dengan solat berjemaah. Hak nombor satu sekali ialah dia panggil idrak takbiratul ihram minal imam. Dapat takbiratul ihram bersama imam. Soalnya macam mana nak dapat takbiratul ihram imam tu? Adakah kita qiyam bersama imam sudah memadai? Ramai tak dapat takbiratul ihram imam. Walaupun dia semayang berjemaah, kadang-kadang sebelum qomat dia dah bangun dah. Bila tak qomat lagi dia dah bangun dah. Okey, okey lah tu nak masuk solat cepat tu. Bila Allah berdoa terus masuk solat dia. Tapi sayang, bila imam takbir, dia tak dapat takbiratul ihram imam. Hanya dengan sebab selek sikit saja, teknikal saja. Pasal apa? Bila imam Allahu akbar, dia baru sibuk usolli fardal asri. Allah lewat 2-3 saat. Tak dapat takbiratul ihram imam. Pasal syarat nak dapat takbiratul ihram imam, muafiq ni sebenarnya dia ada 3. Pertama, orang yang dikira muafiq bila dia sempat qiyam bersama imam, maka dikira sebagai muafiq. Kalau dia tak sempat qiyam bersama imam, dia tidak muafiq. Dia masuk-masuk, imam sudah rokok, dia masbuk. Tapi kalau dia sempat bersama imam, walaupun sekejap, dia masih dianggap sebagai muafiq. Okay, muafiq lah tu, pasal dia sempat qiyam bersama imam. Ataupun dia sempat al-fatihah bersama imam. Itu muafiq juga, tapi hak kelas tinggi sikit. Muafiq hak the best, hak dapat full mark ialah muafiq yang bertakbiratul ihram bersama imam. Macam mana tu? Imam Allahu Akbar, terus Allahu Akbar, tidak ditangguh pun walau dengan satu huruf. Tak ada. Banyak di kalangan kita, Allahu Akbar, dia baru nak usalli. Teruk lagi baru nak baca kuliah ayuhal kafirun. Sayang betul ya. Datang awal dah, naik sah awal dah. Tapi bila imam takbir, tak takbir terus. Kalau nak full mark lah. Imam takbir saja Allahu Akbar, habis mulut imam, kita tunggu Allah bersambungan takbir kita dengan takbir imam. Itu dipanggil ta'qib dalam istilah fiqh. Nabi katalah hadis Anas bin Malik, inna maju'alal imam liyutamma bihi idza kabbara fakabbiru. Dijadikan imam itu untuk kamu ikut dia. Bila dia takbir, maka takbirlah. Maka tu dipanggil ta'qib. Ta'qib ni makna tidak boleh berjauhan. Sehingga kata al-imam, kata para ulama, fa in akhara syai'an la yudrik takbiratul ihram minal imam. Kalau dia lewat sikit saja, sikit saja, sudah tidak dianggap sebagai ta'qib dan sudah dikira dia tidak mendapat takbiratul ihram bersama imam. Imam Allahu akbar, dia baru Allahu akbar. Tak dapat dah. Dia kena terus. Ta'qib ni makna, akib ni makna dia terus. Dia bersambungan, dia terus. Itu mana ta'qib. Nampak? Dan itu dimuktamadkan atas dalam mazhab Syafi'i. Bila imam saja bertakbir, kita terus bertakbir tanpa menangguh. Nangguh. Walaupun dengan satu atau dua huruf. Terus. Banyak tempat saya pergi, saya beritahu. Hatta di kuliah-kuliah saya pun yang maghrib lah. Saya bila saya berkata, saya beritahu. Tapi itu saya pelik. Saya baru je cakap tu. 10 minit cakap pasal takbir untuk era imam je. Bila saya jadi imam, the same thing happen. Sama juga. Saya Allahu Akbar, saya tunggu makmum saya takbir. Sama juga, duduk soli juga. Payuhlah manusia nak berubah. Baru dia beritahu. Hak buat tu pun, hak duduk kuliah saya ni, duduk depan-depan ni. Kan? Baru je cakap tu. Bila saya takbir, terus bertakbir.
Oh, saya nak usalli bila ustaz? Usallilah sebelum itu. Bukan semasa imam takbir tu. Banyak masa kan. Dia imam jadi dah jadi tabiat. Dia jadi habit. Bila imam takbir saja, oh, usalli fardhu baru nak start sembahyanglah kononnya tu. Allah lewat kan. Ha. Ha? Hmm. Kita tak dengar imam usalli. Ha. Jadi kita nak start mana usalli tu? Tak dengar mak, tak dengar imam usalli pasal imam tak ajar usalli. Ah, takbir bersama imam. Bila imam Allah Akbar, kita tu Allah Akbar lah. Usalli ni sebelum tu lah. Sebelum imam takbir lah. Jangan tunggu imam usalli baru kita nak usalli. Kalau imam tak usalli, kita usalli selepas takbir imam. Tak, bukan berusalli, bukan masa imam dah takbir. Ha, mungkin yang itu yang kita faham kot. Bila imam dah takbir, baru kita start usalli. Maksudnya tidak. Ha. Usalli ni bila-bila masa boleh usalli. Kita dah qiyam tu, tuan-tuan nak usalli, usalli lah. Ha, tapi sebelum imam akad takbir. Once imam dah Allahu Akbar, tuan-tuan terus Allahu Akbar. Ha, ha. Kalau tuan-tuan tidak. Ha? Usalli dengan takbir tu, katakan, kita masuk dalam bangun, kita usalli. Kita tak tahu bila imam nak takbir. Kita tak perlu tahu. Kita tak perlu tahu. Kita bila kita bersedia untuk solat, kita usalli lah. Imam pun dah diri kan. Bukan imam tak ada sini. Ha. Usalli ni tak ada syarat bila dekat nak angkat takbir, bersambungan usalli fardhu zuhri. Allah aku tak macam begitu. Usalli ni bila kita dah berdiri, kita dah boleh usalli dah. Usalli fardhu zuhri arba' rakaat lillahi taala. Tunggulah imam takbir. Imam takbir Allah terus Allah akbar. Ha. Usalli ni tak ada syarat. Usalli ni sekadar nak membantu kita ni ingat kita ni nak sembahyang apa, itu saja. Ha. Ha. Tak usalli pun tak apa. Ha. Nak usalli pun boleh. Ha. Tapi jangan miss pahala takbiratul ihram tu. Ha. Usalli ni ulama khilaf, sunnah ke tidak sunnah. Ha. Memang tak sunnah lah, cuma dia panggil illah. Usalli disyariatkan, bukan disyariatkan. Usalli digalakkan oleh para fuqaha. Usalli ni dia bukan sunnah sebelum semayang. Dia digalakkan sebelum semayang. Dia digalakkan di atas illah. Last kuliah hari tu saya ajar kan. Sebagai perkara digalakkan oleh para ulama ni atas dasar illah. Nas tu tak ada. Tapi illah. Illah ni makna, saya sebut macam mana hari tu. Illah ni makna sebab. Pasal apa dia suruh usalli tu? Pasal dia panggil kata Imam Al-Ghazali, mu'awanah al-qalbi ala niyah, membantu hati untuk niyah. Itu saja. Tak ada nas pun. Ha, jadi para ulama terutama mazhab Syafi'i, dia galakkan saja orang usalli ni supaya bila kita semayang tu kita fokus lah. Kita tahulah kita nak semayang apa. Ha, sekadar itu saja. Nampak? Ha. Ha, jadi boleh ni, bila kita qiyam tu kita usalli lah. Tak jadi syarat betul-betul sebelum takbir kita usalli, tak ada syarat begitu. Ha. Janji dia membantu hati kita untuk kita ingat kita semayang apa. Enough lah. Hatta kalau kita tak ada apa masalah, maka tak perlu usalli pun tak apa. Tapi jangan kita usalli masa imam takbiratul ihram. Mungkin sebanggir pun kita faham, bila imam takbir, kita memulakan solat dengan usalli. Tak, kita memulakan solat dengan takbiratul ihram. Miftahu solat at-takbir. Wa tahliluha at-taslim. Permulaan solat ialah takbir, bukan usalli. Usalli nak membantu hati kita saja. That's it. Itu saja. Dia digalakkan di atas dasar illah. Nampak? Jadi bila imam, sebelum imam takbir nak usalli, usalli. Tapi bila imam takbir, terus takbir. Jangan tangguh. Bila tangguh, tak dapat takbiratul ihram bersama imam. Ini yang dimuktamadkan dalam mazhab Syafi'i. Bila imam bertakbir, terus kita bertakbir, maka kita dianggap sebagai mendapat takbiratul ihram bersama imam. Kalau kita lewat sikit saja, maka tidak mendapat takbiratul ihram bersama imam. Muafiq lagi, muafiq lagi. Tapi tak dapat takbiratul ihram bersama imam lah. Yang Nabi kata, siapa yang semayang 40 hari berjumaah dapat takbiratul ihram bersama imam, maksudnya bila imam takbir dia terus bertakbir tanpa menangguh-nangguhkan.
nampak? Kalau dia tangguh, soli panjang, soli fardu zuhur semua. Ambil makan masa tu, berapa saat dah tu. Terlewat dah. Rugi lah. Terus takbir setelah imam takbir. Itu penting. Kita nak semayang nak full mark. Sayanglah kita mari awal-awal. Kan? Dia teknikal sikit saja. Kan? Okey, baik. Boleh, boleh faham je ya? Lagi satu, kita pun satu hal juga saya lihat. Kita suka-suka usuli kuat-kuat. Pasal apa? Usuli untuk diri sendiri lah. Jemaah kita suka usuli kuat-kuat. Satu sok dengar usuli. Pakai masing-masing nak belum lumba usuli kot. Kita nak peringat diri sendiri, bukan nak peringat orang. Usuli dia bukan part of solat, tapi dia hanya galakan kepada hati saja. Kita jangan jadikan bila tak usuli kita tak selesa semayang ataupun macam tak sempurna lah semayang. Sampai tak tu tak boleh. Pasal usuli dia bukan sunnah, tapi dia mustahab. Mustahab ni mana digalakkan di atas illah. Nampak? Setengah orang tu kalau tak usuli tak sah lah tu. Mesti usuli kat kukuk mana pun. Kan? Kat mana tadi?